하지만 난 말야 너의 밖에선 살 수 없어 내게 너 하나로 물든 시간만이 흘러갈 뿐이야 사랑해요 고마워요 따뜻한 Masalah, murid sukar untuk memahami pelajaran sirah dan murid mengambil masa yang lama untuk mengenali tentang sirah. Objektif pembelajaran yang pertama, pemain berusaha mengejar atau menghindar kotak beracun dengan mengambil keputusan cerdas sementara berinteraksi dengan pemain lain dalam usaha mencapai tujuan permainan. Yang kedua, objektif permainan kotak beracun yang mantap dalam pai adalah untuk menggalakkan kerjasama tim, merangsang pemikiran taktis dan menciptakan pengalaman yang menyenangkan bagi semua pemain. Bahan-bahan yang diperlukan ialah cardboard, wallpaper dan kertas warna. Kertas warna digunakan untuk membuat soalan. Cara bermain yang pertama ialah murid pertama perlu menyerahkan poisonous box yang diberikan kepada murid kedua dan seterusnya sambil lagu dimainkan. Yang kedua, apabila lagu berhenti, murid terakhir yang memegangnya perlu mengambil soalan di dalam poisonous box. Mengetahui sekumpulan bani bakar dan musyrik Mekah telah menyerap bani Khuzaq. Yang ketiga, murid yang berjaya menjawab soalan akan diberikan ganjaran. Yang terakhir, permainan akan diteruskan sehingga tamat. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. So shine bright. Novelty, bilangan pemain adalah tak ditetapkan, tiada had dan produk ini menggunakan barang kitar semula.